Okey, kita tengok siapa yang dah masuk. Assalamualaikum bagi mereka yang dah masuk. Kalau ada yang dah masuk tu, bagi salam, jawab salam saya kan. assalamualaikum, jawab salam saya dulu. and then waalaikumussalam bagi mereka yang dah pun memberi salam insya-Allah. Berapa ramai dah masuk ni? Ada tiga orang dah masuk. Okey, yang lain, yang lain mana? Mana lain? Mana lain? Ni eh? hari ni, hari ni sesi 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 ilmu ni. Ha, jadi takkanlah tak ada yang nak masuk kan. Ha, Alhamdulillah seorang, seorang, seorang masuk. Ha, mungkin sebab korang tak perasan kot. Tadi kata nak live pukul 10 malam terlajak sikit 6 minit sebab kita ada sikit technical problem. Nak menguruskan masalah-masalah yang perlu diuruskan. Jadi waalaikumsalam bagi ya, ha, Suhaimi Abdul Rahim. Albang Suhaimi kita. Waalaikumsalam DJ Azrul. <laughs> apa ke benda DJ pula ni? <laughs> Hari ini bukan segmen radio. Okay. <laughs> Ah, siapa lagi dah masuk bagi salam? Waalaikumsalam abang, abang suami kita. Siapa-siapa lagi yang boleh yang boleh pick comment? Waalaikumsalam. Apa nama ah Nurul Aini Zainon, apa nama Zawir Hisham. Thank you, thank you, thank you. Hadir, hadir Muhammad Khairul Nizam, hadir Syamsuddin Ismail. Waalaikumsalam Syamsuddin Ismail. Siapa lagi kenapa tiba-tiba dia keluar logo pesaka pula? Saya salah bug ni sebenarnya. Ah, salah bug. Sorry, sorry. Salah bug saya masuk ni. Okey, baik. Ah, siapa-siapa yang dah masuk? Siapa lagi? Angos Rizal. Waalaikumsalam. Ha, siapa lagi? Siapa lagi? Siapa lagi? Nak tengok berapa ramai sebenarnya yang malam ni nak memenuhi wall kita pada malam ni untuk nak berdiskusi, kita nak muhasabah diri, kita nak sama-sama nak membersihkan jiwa mungkin. Uh, siapa yang suka, uh, jangan lupa tekan butang share. Terima kasih bagi mereka yang yang sudi share belah malam ni. Apa salahnya? Saya suka ulang-ulang ulang-ulang ulang banyak kali tuan-tuan. Sebenarnya nak buat pahala ni mudah aja tuan-tuan simple aja tekan butang share aja <laughs> malam ni simple aja tekan butang share sekurang-kurangnya uh, sesi uh, ilmu malam ni sesi ilmu malam ni sesi dakwah malam ni dapat disebar luaskan kepada ramai orang ramai orang yang dapat menonton ramai orang yang dapat berkongsi ramai orang dapat melihat ramai orang dapat uh, dapat iktibar ilmu daripada perkongsian apa daripada perkongsian malam ni sekurang-kurangnya apa yang kurang buat dengan hanya tekan butang share tak susah simple je telefon korang ni ada butang share kan tekan butang tu ha, insyaAllah ramailah yang masuk sebab satu butang share kalau dapat ditonton oleh 10 orang mungkin dapat memberi manfaat kepada 10 orang yang lain juga baik ya yeah, misai baru cukur ke cikgu mana cukur pun sama je ni tak cukur 3-4 hari tu ni baik tuan-tuan malam ni tuan-tuan kita nak jemput seorang ustaz Ustaz ni saya sebenarnya jarang panggil ustaz. Ha, tapi kita dah dah bagi tahu sebelum ni segmen kita akan berubah. Pencerita bukan lagi seorang cikgu Covid yang semata-mata nak kongsi pasal Covid-19 tapi pencerita sebenarnya nak memperluaskan penceritaannya bukan sekadar hanya hal Covid tapi kita nak bagi lebih ramai orang dapat manfaat dalam bab perniagaan dalam bab ekonomi dalam bab uh, skill ataupun hobi dalam bab dakwah dalam bab jenayah dan sebagainya jadi saya harap penceritaan pencerita lebih dapat sampai pada ramai orang jadi saya harap kau orang terus setia bersama dengan pencerita uh, segmen yang saya kira segmen ilmu yang tak ada orang buat kot. Ha, tak ada orang buat kot macam ni hari-hari ni. Hari-hari kita bawa panel-panel uh, khusus untuk nak berkongsi tentang kemahiran mereka, tentang ilmu mereka kepada kau orang semua. Tuan-tuan, hari ni tuan-tuan hari ni. Hari ni kembali kepada seribu lebih. Pendek je, pendek je. Sebelum saya pergi pada ustaz kita, pendek je. Hari ni kembali kepada seribu lebih. Kembali kepada seribu lebih kes baru dan seperti apa kita faham, hari ni Kuala Lumpur dengan juga Selangor antara negeri yang paling tinggi, paling banyak kluster-kluster baru yang direkodkan membabitkan tempat-tempat uh, ataupun uh, tapak-tapak ataupun projek pembinaan. Jadi saya kira ramai orang yang PM saya, cikgu PKPB ni sambung lagi ke? Saya kata macam ni lah apa alasan kerajaan untuk nak menghentikan PKPB? Apa alasan apa alasan kerajaan untuk nak nak, nak memperlahankan PKPB ataupun menukar kepada PKPP balik di kawasan Selangor dan juga, dan juga kawasan Kuala Lumpur sebab kes kita nampak macam tidak ada penambahbaikan. Kes nampaknya macam macam tidak ada apa Ura-ura uh, nak baik Ha, Nampak macam kes macam Macam tu je Macam tu je Jadi saya kira Kalau menjawab Menjawab kepada ramai orang punya perta, Apa nama Pertanyaan Pasal PKPB ni Saya sebagai wartawan lah Saya rasa Pada mata saya melihat saya rasa saya rasa PKPB ni sambung. Sambung, sambung, sambung. Tambah pula nak berdepan dengan Christmas tahun baru yang bakal tiba. Jadi saya kira mungkin kerajaan akan mengambil langkah untuk nak menyambung lagi PKPB. Terutama di Lembah Kelang. Ah, so sembailah orang-orang Lembah Kelang ni. Siapa-siapa yang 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 apa nama ada plan nak pergi Port Dickson ke bercuti ke, ha, malanglah sikit kan, malanglah sikit. Cuma tuan-tuan, jika sebut pasal PKPB sambung, ha, bila kata dia sambung ni, maka lebih ramai orang yang stres. Lebih ramai orang yang nama yang, yang tertekan Orang yang berniaga Orang yang sebelum ni mendapatkan Mendapatkan sumber pendapatan mereka Melalui perniagaan-perniagaan Mereka yang sektor pelancongan, Mereka yang membuat aktiviti-aktiviti Yang melibatkan aktiviti pergerakan Buka kedai sebagainya Akan lebih tertekan Akan lebih terkesan Kerana PKPB ni Menyebabkan banyak sektor yang mungkin akan terjejas Jadi tuan-tuan ramai orang yang sekarang tengah stres Yang tengah kecewa Yang tengah huru hara Yang tengah jadi macam tak tertuara Sampai kan saya dengar ada yang kata sampai kalau kata ekonomi dia drop, ada yang kata nak bunuh diri lah. Ada yang kata nak tinggalkan keluarga lah. Ada yang kata nak itu dah ini. Sampai kan kita, kita dengar, ini bukan omong kosong. Ini bukan sembang-sembang kosong. Tapi memang dah terbukti, sudah ada kes. Hari-hari sebenarnya ada kes orang yang mengambil tindakan yang tidak masuk akal kerana tertekan Berdepan dengan masalah ketika PKPB, ketika lockdown, ketika PKPD, ketika ekonomi merosot Ada yang kata Ada yang keluarkan statement yang lebih ganas Tak dapat keluar KWSP, aku nak bunuh diri Ambui, ayat kau Engkau, engkau mencabar <laughs> ni, engkau mencabar ni engkau, engkau kata tak dapat keluar KWSP, aku nak bunuh diri Allahu Akbar, sampai tahap itu kot Sampai tahap itu kot orang kita ni Dan sebenarnya Masalah yang paling ketara Semalam Semalam kalau kurang perasan Ada orang yang share Dalam grup pencerita Duit dia kena scam Kena scam uh, Ramai orang yang salah Salah langkah Salah langkah Masuk ke dalam Apa nama Perniagaan-perniagaan Yang tak betul Ada orang yang tersilap langkah Melabur kepada Benda-benda yang tak Sepatutnya mereka labur Kerana sekarang tuan-tuan Sekarang ni Dalam keadaan yang betul apa nama Cik Angah Yan, tekanan hidup sekarang ni melibat, menyebabkan orang kita dah mula hilang pedoman. Mereka sanggup melabur dalam apa sahaja peluang untuk mereka buat duit. Mereka cari apa saja peluang, apa saja keedah bagi saja ruang untuk mereka nak buat duit, mereka akan, mereka akan grab, mereka akan ambil benda tu. Sedangkan ia sebenarnya mungkin memberi memberikan mudarat kepada mereka, memberikan masalah kepada mereka. Jadi tuan-tuan, saya nak bawakan kepada kurang hari ini tuan-tuan seorang ustaz yang memang kehendak ustaz ini sendiri. Ustaz Firdaus. Ustaz ini sendiri sebenarnya yang berkehendak untuk bercakap tentang bagaimana untuk nak mendapat keberkatan rezeki ketika semua orang tengah duk sibuk cari duit ni. Eh susah tuan, susah. Orang kata apa? Dugaan paling besar dalam hidup manusia ialah mencari keberkatan. Sebab apa sebab? Dalam tempoh ini tuan, dalam tempoh ini, semua orang tengah gila cari duit. So, apa saja jalan yang ada, mereka akan ambil tanpa mengira halal dan, ataupun haram. Mereka dah kira tak kisah aku redah asalkan anak aku boleh makan. Aku redah asalkan bini aku boleh makan. Aku redah asalkan sewa rumah boleh bayar. Aku redah asalkan aku dapat survive dalam kehidupan aku yang ketika ini sedang mencabar, tuan-tuan. Jadi tempoh ni tempoh yang sangat-sangat mencabar. Jadi saya tak nak buang masa, tuan-tuan. Saya dah buat muka dimah lebih kurang dalam 10 minit. Saya menjemput, tuan-tuan, bersama saya pada malam ini. Assalamualaikum, Ustaz Firdaus. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, nampak ustaz ni muda lagi. Ustaz umur berapa dah? Um, kita biar rahsia kita biar teka-teki teka <laughs> sampai jumpa <laughs> Allah. Ya kan perempuan aja yang suka simpankan apa nama suka rahsia umur ni. Lelaki <laughs> berasa eh. <laughs> <laughs> uh, Okey Ustaz uh, Sebelum kita pergi lebih jauh Ustaz saya sebagai mukadimah Sebagai pengalaman diri lah uh, Saya belum Saya sampai hari ni Saya saja je tak mau tanya dalam phone Boleh je Boleh je nak call tanya Kenapa begini kenapa begitu Tapi saya nak Ustaz seri cerita pada orang lain Sebab Ustaz dikenali sebagai Ustaz Rock Kenapa digelar di sebagai Ustaz Rock Apa ah. yang apa yang Rock tu Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, pertama sekali memang dikenali kalau jemaah jemaah mungkin ada kita tak tahu mungkin ada di kalangan yang sedang mendengar ni ada jemaah yang kenal saya dengan panggilan Ustaz Rob. R O T K. Kalau bahasa Jawi dia, bahasa Arab dia Ra Alif Qaf. Sebenarnya dalam dalam Quran ada menyebut bismillahirrahmanirrahim. Waqilah man Raq ha, Dia bukan cerita rokok doh, Tetapi dekat dalam ni Dia maknanya Tak kala itu Orang mengatakan siapa yang akan menyembuhkan Nama Raq ni sebenarnya Asalnya daripada guru saya Waktu nak sambung belajar Form 1 Tafiz dulu Guru saya kata engkau ni satu masa nanti Orang akan panggil engkau Ustaz Raq saya pun macam mm buat-buat tak tahulah tapi subhanallah itulah dia guru tu apabila dia mengatakan sesuatu tu benda tu jadi benar dan memang jadi betul dan nama tu bukanlah sebab saya pernah menyanyi ke saya pernah ada band ke saya pernah ada studio ke tak ada memang tak ada dan saya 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 ni saya ni bila kata ada orang recommend saya Ustaz Rock ni eh, untuk saya nak jemput dalam sebagai panel ni eh, sebelum saya WhatsApp sebelum saya call tu saya duduk terbayang ni Ini mesti rambut panjang Ini mesti Ini mesti Apa nama Style Style rock rocker sikit Tapi Tapi ustaz Dia macam Akil Hai Akil Hai kan Dia punya karakter dia rock. ah, Itu memang rock lah Itu memang rock lah Saya duduk bayangkan Ini mungkin datang daripada background Background penyanyi ke Dulu dia berhijrah daripada Artis apa Daripada kumpulan rock Jadi ustaz ke kan ah, Jadi Tapi itulah Oh Tapi sebenarnya rock tu Bukan bermaksud uh, Rockers Ke macam mana? Uh. Dia tak ada related langsung dengan genre-genre muzik ataupun orang kata menyanyi apa cuma cuma. Kalau orang tengok gaya saya memang orang kata bersahaja. Malah sahabat-sahabat saya, yeah. saya bukan hanya orang biasa, kawan-kawan saya bukan hanya ustaz-ustaz tapi baik perempuan, baik lelaki termasuklah golongan LGBT juga sahabat-sahabat saya yang mana dia orang senang ber bergaul dengan saya. Ah ha, macam tu. Sebab sebab bila saya ustaz rock bila di dah, dalam ceramah kita pakai formal lah tapi bila yeah. di luar kita punya cara pakaian formal casual so kadang-kadang orang tak dapat detect uh, kita eh ustaz rupanya uh, walaupun jambang tapi jambang kan sekarang ni jadi style Allah dah jadikan dulu jadi kecaman kan beberapa tahun dulu lepas tu sekarang ni jambang jadi style jadi orang tak sangka oh ustaz rupanya uh, jadi ramai kawan-kawan saya dia Senang dengan saya sebab saya berterus terang. Asal ni sembilan. Ni sembilan tak kerti berhasil-berhasil <laughs> Kalau ada benda dia cakap. Di depan. Uh. Uh, jadi orang biasa senang lah. InsyaAllah. Tapi sebenarnya Ustaz untung. Ustaz untung. Saya Ustaz, saya siap beli 5-6 produk nak bagi jambang naik tau. Letak, letak, letak tak naik-naik Letak, letak Pag Segala jenis produk sudah try Tak mau naik-naik jambang Geram tengok Bila tengok orang ada jambang ni Rasa geram je Rasa kalau mau Rezeki lah ya, rezeki Kurang lah subuh tu aku Kurang subuh eh Eh anak lima Ustaz Anak lima eh Oh. <laughs> bulu-bulu jambang tu. Ah oh, okay. ha, gitu. Okeylah okay ustaz. Okey ustaz. Kita uh, kembali kepada topik tu ustaz. Apa nama hari ni ustaz? Saya Okey saya uh, um, saya. Uh. Okey ustaz. Terus. Apa dia? Oh dia dah, dah macam dah sebab main, dia main, main, main. sebab dia punya line kita kadang-kadang dia ada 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 delay kadang-kadang apa nama saya cakap ustaz mungkin belum belum dengar saya pula uh, belum dengar ustaz ustaz punya word jadi uh, itulah dia problem itulah masalahnya kadang-kadang uh. orang kata bukan ustaz, kan orang kata kita nak belajar ni kita nak kita nak mengaji ni kita boleh dalam pelbagai cara kita boleh buat video call kita boleh dengar ceramah dekat YouTube sebagainya tapi tak sama dengan bersemuka tak sama dengan bersu muka tak sama tak dengan kan. ha, dengan orang, orang panggil apa talaki talaki ha, duduk depan-depan kan betul tak betul tak tak kan? betul ha, kan. kita kalau kita duduk pun set duduk satu dewan pun dia takkan rasa sama macam mana kita duduk live ni. Ha. saya ha, dah boleh nampak lah uh, kata video gambar saya pun macam dia slow sikit walaupun saya nampak uh, Badrul punya video tak lag. Tapi ha. minta maaf dari sudut tu insyaallah. Ya, itu biasa, itu biasa, itu biasa. Cuma as long matlamat kita menyampaikan ilmu tu sampai pada orang cukup. Bagi saya mudah ustaz. Bagi saya mudah aje. Saya punya pendekatan dalam live dari Watawan ni kalau katalah daripada 100 lebih orang yang menonton ni dua orang dapat terkesan di hati alhamdulillah. Alhamdulillah. Cukuplah. Cukuplah. Dah <laughs> cukup. Kadang-kadang kita cakap dia keberkesanan nak menyampaikan tu tak semestinya hanya daripada kata-kata ke apa, kadang-kadang orang cakap kan kalau kita dengar oh ceramah kena kesan, kena ada hon dia kena nada tu macam ni, macam ni tapi kadang-kadang ada guru-guru yang dia menyampaikan tu, kata-kata dia lembut, baik pun sampai juga betul. jadi hidayah tu memang kuasa Allah dan kita serahkan hmm. pada Allah lah insyaAllah ya yeah, betul Mudah semoga apa yang kita harapkan adalah orang dapat manfaat walaupun sikit, itu memang tagline saya ambillah kebaikan daripada apa yang saya sampaikan walaupun sikit. Jadilah, jadilah, kan? Ha, uh, jadilah. Ha. Uh. Okey Ustaz. Uh, dia sebab suara Ustaz dia ada masa dia macam hilang tapi saya faham sebab Ustaz uh, tak uh, hari ini ada masalah tadi kita dah, kita dah try buat technical technical uh, solution pasal mic tadi tapi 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 tak, tak, tak apa hari ni hari ni first day first time so lepas ni kita tengok apa masalah yang boleh kita nak nak solve the ada uh, issue tu nak improve tu baik ustaz kembali kepada topik ustaz topik hari ni iaitu tentang uh, keberkatan so tu, uh, ustaz uh, kita cerita sikit dalam bab PKPB, hari ni tuan hari ni saya dok perhati saya ni walaupun saya ni diam saya perhati hari ni orang meluahkan perasaan antaranya mereka uh, bab KWSP ni tak habis-habis ramai yang duk geram sebab tak dapat duit keluar duit uh, EPF sebab sebab mereka kata itulah peluang mereka nak nak jana income dia orang mungkin dia orang nak buat berniaga apa ke hari ni juga orang share pasal harga minyak naik harga minyak naik lagi dia orang kata naik naik dan naik naik, naik lagi dalam orang terkesan tu harga minyak terus naik jadi orang kita dah mula dah mula kalau kalau dulu topik ekonomi ataupun perbincangan bab masalah masalah hidup ni tak terbuka sangat lebih pada pendam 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 sekarang ni orang dah orang dah mula meluah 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 jadi dia orang ni ustaz saya saya kira akan ada saya sendiri pun dalam tempoh begini kadang-kadang kita terjerumus kepada salah langkah mencari sumber pendapatan yang mungkin tak tahu daripada sumber mana asalkan ada duit so mungkin ustaz boleh Betul. mulakan mulakan sedikit Muka uh, mukadimah bab ini tentang keberkatan rezeki ar tu ustaz silakan ustaz Okey, bismillah Okey pertama sekali saya bagi kiasan mudahlah. Hmm. Saya harapkan saya sampaikan ni dengan perlahan-lahan sikit sebab saya nampak gambar saya kena perlahan tu. Hmm. Jadi <laughs> jadi uh, kita ambilkan keberkatan ni dari kita kiasannya kalau contoh eh hmm. Abu dengan Ali. Hmm. Ha, Abu dengan Ali. Abu saya bagi dia kotak besar. Ali saya bagi dia kotak kecil. Hmm. Dan saya katakan kan hari tu saya dah bagi tahu saya dah berjanji saya nak memberikan hadiah kepada kedua-dua orang kamu dengan nilai RM1000. Tapi Abu dapat kotak besar, Ali hmm. dapat kotak kecil. Hmm. Dapat kotak kecil. Hmm. Jadi agak-agaklah agak, -agak siapa yang Ustaz, saya tengok ustaz punya video memang terlampau sangkut. Mungkin kerana ustaz punya line ke? ala ha, line kot. saya full line full bar. tapi full sebab bar. pakai pakai network. Oh network. Okey okey okey. Okey teruskan, terus terus teruskan. Tak apa, tak apa. Kalau kalau, ya, kalau, kalau, kalau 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 jawab lagi kalau line terlupa teruk, saya akan minta ustaz untuk uh, masuk balik dalam live. Saya akan stop dan ustaz uh, um, mungkin uh, mungkin dia kadang-kadang dia ada sikit bila connection tu kan. Okey ustaz, teruskan. Teruskan. Ha, teruskan. Saya cuba apa-apa apps lain yang mungkin dia menarik uh, menarik line kot. Ah boleh jadi boleh jadi. Okey. Okey bismillah. Okey dah buka balik. Boleh boleh. Kita start lagi ya. Boleh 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 boleh. Cun cun. Okey. Okey, kita bayangkan yang dapat kotak besar agak-agak gembira ke atau yang kotak kecil ke gembira? Confirm yang besar. For sure or kan. besar. besar. Hmm. Yang kotak besar akan lebih gembira. Sebab apa? Sedangkan saya dah kata, dah katakan saya akan bagi sesuatu dengan nilai 1000 tapi kotak besar juga yang lebih gembira sebab dia rasakan apa yang dia dapat itu banyak betul hello betul betul betul. betul? okey yes kenapa saya tak bergerak. saya pula ayam cuak <laughs> eh, tak ada okey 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 nampak okey dan kemudian kalau kita di, di PH Abu dengan Ali pun kita kalau dapat kotak besar mesti kita sedih eh hmm. kita, mesti kita gembira sebab apa eh Oh aku dapat kotak besar. Yang Ali yang yang Ali Dengan mesti dia sedih sebab kotak dia kecil. Tapi bila dibukakan dalam kotak tu, kotak yang besar tu isinya cekedi jajan atau makanan-makanan a -makanan, uh, kudapan macam tu. Okey. Kan? Eh? Kita kita tahu jajan apa semua. Dan yang kotak kecil pula yang Ali yang, yang yang Ali yang dapat kotak kecil. Dia buka dalam tu makanan yang ada dalam tu makanan yang berkhasiat. Buah kurma, madu, benda ni kecil tapi nilai dia besar. Macam hmm. tu juga kita hidup. Dalam hidup kita ni sebenarnya kita kadang-kadang kita terpukau dengan apa yang kita nampak kat orang lain. Orang tu dapat banyak. Orang tu untung lah. Aku dapat sikit. Tapi aku tak untung lah sebab aku nak banyak macam mana orang yang dapat tu. Jadi sebenarnya keberkatan itu ada beberapa ciri. Dan antara cirinya adalah yang pertama dia lebih lebih ni bukan makna dia besar. Lebih ni bukan maknanya dia dia saiz dia besar, jumlahnya banyak. Tak. Tapi berkat ni, ni lebih tu yang pertama adalah lebih bermanfaat. Lebih bermanfaat. Kadang-kadang ada orang dia dapat ni duit dia sepuluh ribu. Tapi dia beli benda-benda yang tak ada faedah dan tidak bermanfaat. Ada orang dia dapat duitnya RM1,000. Tapi berpanjangan dapat untuk keluarga dia makan cukup semuanya benda-benda yang baik dan sihat untuk keluarga dia. Itu perkara pertama. Dan yang kedua adalah istimroriah ataupun dia berterusan. Berterusan ni dia bukan sahaja bermanfaat, manfaat tu membawa jangka masa yang lebih panjang. Contoh macam mak yang makanan yang dia dapat tadi. Yang dia dapat tadi yang dapat makanan ni dia kalau dia makan lagi banyak jajan, lagi banyak sakit dia lagi banyak cekedis cekedis dia makan lagi lagi banyak sakit dia memang end up lama-lama tah macam-macam penyakit ingat tapi kalau yang seorang lagi dia makan makanan yang berkhasiat kotaknya kecil tapi makanan dalam tu madu makanan dalam tu nasi dalam tu benda-benda yang berkhasiat nescaya dia kalau dia makan lebih lagi makan lebih sihat dia punya tubuh badan Itulah dia keberkatan. Keberkatan ni dia dapat sesuatu yang lebih dan juga dia berterusan ataupun dia ada uh, side effect selepas tu yang lebih baik. Dan kita kalau tengok sekarang ni, boleh dengar eh ya bang? Dengar clear, very clear. Sharp. Very clear. Kalau kita tengok sekarang ni, dalam keadaan sekarang ni orang kita, kita kita sebenarnya saya punya kajian master saya waktu tahun 2016 sebenarnya habis hmm. hari tu. Hmm. Dia berkenaan dengan apa yang berlaku sekarang. Sebenarnya media sosial, dia mempengaruhi fikiran kita semua. Dulu kita first ada zaman-zaman uh, MySpace, Friendster, lepas tu MIRC. dia naik ke Facebook. Ah, uh, MRIC, <laughs> Yahoo Messenger. Yeah. Itu dia, function dia hanya untuk berhubung. Function dia hanya berhubung dan yang penting dapat kita berjumpa dengan orang yang kita tak kenal daripada jauh. Itu dia punya function kan. MRIC tu apa? Nak borak random tambah kawan baru. Tak kenal pun, tak kenal rupa, tak kenal apa pun tak kisah. Tapi bila mula muncul Facebook, dia mula muncul pula nak tengok muka, nak tengok gaya orang tu, nak tengok ni. Tapi ada luahan kata-kata, dia boleh cakap, dia boleh apa. Start, tak lama lepas tu start ada live pula. Boleh live, boleh bercakap. Orang tu nak cerita ke, nak berjual ke apa. Kita boleh mula, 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 mula kenal dengan orang. Tapi, bila mula mula Facebook ni sebenarnya dia jadi satu tempat orang meluah. Eh dalam kajian ni tengok orang dalam untuk dalam hal kebaikan dia kadang-kadang dia meluah-meluah dekat Facebook tu tak mencari penyelesaian pun. Sebenarnya dia nak luah tu nak dapatkan perhatian lebih. Dan perhatian tu sebenarnya satu benda yang ditarikkan yang menyebabkan kita bila ada Instagram pula kalau tengok Instagram kalau ada satu kajian orang tu buat secara sambilan lah. Kalau kita post gambar kita ada kekayaan, kita ada kecantikan, ada paras rupa dan juga kita ada orang kata apa yang orang lain tak ada. Eh? Right? ada dari sudut rupa, harta, lepas tu orang kata oh dapat travel sana sini. Bila dia buat posting macam tu, Like dia bertambah dan juga dia punya follower bertambah walaupun dia tak pernah share, tak pernah apa hmm. Sebab apa? Dia automatik membuatkan menarik orang terhadap tu. Jadi dari situ bermulanya kita ni manusia, memang fitrah kita akan terpaut. Nafsu kita akan terpaut kepada wanita ataupun pasangan uh, orang lain, jantina, harta. Kita akan terpaut pada semua-semua benda yang berkait dengan nafsu. Tapi media sosial tu memberikan satu impact yang lebih besar. Dan kesannya apa, apa dia? Kita tengok sekarang ni dalam keadaan sekarang ni orang bukan nak mengejar kepada kepada mencukupkan apa dalam hidup tapi nak mensamakan pa kita nak dapatkan kita ni orang kata kalau aku tak pakai ni orang tak pandang. Kalau aku tak pakai macam ni orang akan pandang aku lekeh. Aku pakai macam ni baru dapat like yang lebih banyak. Jadi sebenarnya dari situ kita dah bukan mengejar kebaikan benda tu sendiri tapi kita nak kejar kebaikan di pada sudut luaran dia sahaja bukan dari sudut isi dan manfaat. Kita boleh nampak. Eh, kita dengar hadis Nabi SAW. bin syaitan rajim. Nah, dalam hadis Nabi, khairun nas anfa'ulin nas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang memberikan manfaat pada orang lain. Dan kita ni sebenarnya apa sahaja kita boleh dapatkan manfaat. Sebenarnya benda-benda yang kita boleh peroleh, kita boleh cekau, kita boleh dapatkan dan kita manfaatkan itulah sebenarnya kebaikan yang lebih besar dan dia penuh keberkatan apabila dia penuh lagi manfaat. Tapi kita duk kata, kita dalam hati bila disebabkan pengaruh environment sekeliling kita dengan media sosial lagi, membuatkan kita rasa, tak, aku tak cukup. Aku tak cukup lagi. Aku kena macam ni baru dapat. Aku kena macam tu baru dapat. Kita akan terkejar. Itu adalah kerana environment dan keadaan dia. Itu yang pertama lah berkenaan, berkenaan keberkatan. Itu antara sebab kenapa zaman sekarang ni kita boleh nampak diri kita semua sekali kalau bab menonjolkan itu, kita akan lebih nampak yang luar berbanding manfaat. Okay. Boleh hmm. ya, Pak? Faham, faham. Jelas, jelas, jelas. Ha. Okay. Dan kita, kita tengok dalam, dalam sudut tu. Dari sudut tu. Saya apabila bertemu dengan... Kita rasa, kita kadang-kadang kita rasa, ish, aku ni ada tu lah aku tak dapat lagi tu tak dapat lagi ni sebenarnya nak mensedarkan diri kita adalah apabila kita jumpa orang yang lebih rendah waktu PKP ni antara waktu saya dan sahabat-sahabat kita pergi jumpa dengan asnaf daripada PKP satu saya memang tak duduk diam hmm. dengan kawan-kawan sana pergi sini dan Alhamdulillah ada orang yang memberikan bantuan-bantuan dan kita tugas kita menyalurkan sebab ada yang memberi bantuan tu dia duduk di rumah dan dia tak berani nak ni Tapi ada yang berani Untuk keluar Kita keluar Dan bila kita jumpa Subhanallah Bayangkan Bayangkan Masa tu Masih belum lagi Orang kata Kejatuhan yang teruk Baru start PKP yeah. Baru start PKP Dan jumpa dengan orang Yang berpendapatan Pendapatan dia adalah Nilai dia RM200 Satu keluarga Sebulan Bukan RM200 Sebulan Kenapa dia jadi macam tu? Suami tak boleh bekerja, isteri terpaksa jaga suami dekat rumah, anak-anak tak boleh nak bekerja, dia hilang sumber pendapatan dan akhirnya dia orang terpaksa meniaga. Meniaga nak turun bawah, nak pergi tempat lain, tak boleh, lesen semua tak boleh dan dia orang tak ada modal untuk beli barang-barang lebih banyak. Last-last dia orang meniaga goreng pisang sahaja dekat depan rumah. Dan rumah dia orang ni dekat atas flat, dekat flat tingkat paling atas. Maknanya kalau dia masak tak ada orang lain baru sebab dia duduk paling atas. Hmm. Tapi ada juga orang beli dekat flat tu tahu dia meniaga. Dan saya rasa, saya rasa selepas dia dia masa tu dia kata Alhamdulillah lah yang saya jumpa tu dia dah lama dah buat. Dah dalam, dalam sebulan dua dah buat. Sebab nak tampung hidup dia. Kita rasa subhanallah tak sodap tapi dia tetap teruskan. Sebab apa? Dia terpaksa untuk tampung hidup. Dan kita ni sebenarnya kita tak sedar. Dia orang boleh hidup. Boleh terus hidup cukup. Tapi kita rasa tak cukup. Sebenarnya kita selalu doa. Ya Allah. Ya Tuhan ku. Murahkanlah rezeki aku. Murahkanlah rezeki aku. Tapi kita terlupa untuk minta Allah cukupkan kita cukupkan itu keberkatan tu kadang-kadang walaupun benda tu kecil tapi dia akan cukup. Dan kadang-kadang kita minta dengan Allah untuk cukupkan tu kadang-kadang benda yang kita harapkan tu tak sampai. Dia sampai dengan perkara yang lain. Tapi eh oh, Alhamdulillah settle ada orang lain buatkan. Ada orang lain settlekan. Dalam hal macam tu keberkatan ni sebenarnya jangan kita nak, nak nampakkan keberkatan ni Jaga beberapa perkara dulu Yang pertama sekali Yang perkara pertama sekali nak dapatkan keberkatan dalam segala apa yang kita buat Pertama sekali adalah kita kejarkan dulu Buat apa sahaja perkara Pastikan halal. Itu pertama sekali Sebab zaman sekarang Saya jumpa dengan ramai kawan-kawan Yang berniaga Alhamdulillah subhanallah orang berniaga sekarang Curi rumah berniaga Dua ribu Alhamdulillah Dua ribu sebulan dua ribu sebulan duduk di rumah, meniaga di rumah dah boleh dapat pendapatan macam tu. Ada yang boleh dapat. Ada yang dapat RM1,000 sebulan. Untuk apa dia buat? Dapat nak menampung keluarga. Tapi berhati-hati ada perkara tertentu janganlah kita hanya sebab nak dapatkan pendapatan kita buat juga. Tak apa, asalkan duit dapat. Ah ha, Kita tengah terdesak, asalkan dapat. Berapa banyak orang dia telefon saya, Hello, Assalamualaikum, Ustaz Rock. Saya nak minta tolong ni. Saya nak tanya pendapat Ustaz. Saya tak ada makanan. Saya nak mencuri ke? Saya nak meminta ke? Saya nak buat macam ni. Kadang-kadang dia dah blur. Pertama, kejarkan yang halal ni. Sebab barakah itu dalam Quran dan hadis sebut barakah itu datang dengan per, kepada perkara yang halal. Kita takkan dapat benda yang barakah itu melainkan benda itu halal. Halal, yang kedua dia baik, barulah datangnya barakah. Barakah ni manfaat atau bahasa mudah. Kita, kita ni, kita ni diri kita ni kita buat apa sahaja, buat apa sahaja pendapatan tu besar atau kecil, belum tentu yang duit tu besar manfaat dia banyak, belum tentu duit tu kecil manfaat dia kecil. Sebab barakah ni Allah yang bagi. Dalam Quran banyak menyebutkan tentang barakah. Kita dengar ayat inna anzalnahu fi lailatil mubaraka disebutkan malam yang barokah. Malam barokah macam mana? Malam tu penuh manfaat, malam penuh kebaikan. Eh. Ada tu disebutkan Al quran itu diturunkan padanya barokah. Kitab Quran itu penuh barokah. Barokah dekat Quran pula macam mana? Barokah pada Quran itu kebaikan manfaat. Sebenarnya Quran ni banyak manfaat dia? Kenapa tak kadang-kadang kita dalam keadaan terlalu mengejarkan apa yang kita rasa tak cukup sampai kita terlupa apa yang patut kita pegang. Lepas tu ada juga ayat yang lain, a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna 'alayhim barakatim minas al sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Sungguhnya Allah memberikan kepada orang yang beriman dan bertakwa ni Allah bukakan pintu kebaikan Pintu berkat untuk untuk me, orang yang beriman dan takwa. Kita insya-Allah kita. Tapi kadang-kadang kita menafikan, menafikan ataupun kita tak nak kita merasakan tak akan kebaikan. Aku buat ni inilah kebaikan. Akhirnya Allah sebut dalam ayat tadi, akhirnya benda yang sepatutnya sampai pada kita tak sampai. Apa dia sebenarnya nak disampaikan dalam ayat tu? kadang-kadang kita ni nampak ada benda tu pendapatan dia kecil tapi dia halal tapi yang satu lagi adalah pendapatan itu besar tapi dia goror goror ni dia tak tidak baik ke tidak kita tak tahu yang tu yang kadang-kadang kita kejarkan lebih asalkan dapat hmm. banyak sebab itu masih lagi masih, kan? masih lagi ramai yang terus buat forex sedangkan fatwa masih lagi fatwa tentang forex haram kadang-kadang eh orang tu buat tu dah terdesak ni tak ada apa-apa saya tak nak sentuh bab lain sebab yang ni yang yang orang kata jelas ni jadi kita sebenarnya nak mengejar keberkatan kita kena faham dulu benda tu lah bermanfaat dan sebenarnya Allah tegur kita bila dalam keadaan sekarang ni kalau kita tengoklah. lah ha, tu tadi macam korek eh, kan? sikit kan kita sikit ni saya dah mulai sikit kalau kita tengok sekarang ni lah dalam keadaan sekarang ni kita memang dalam ramai orang dalam kesusahan lebih sempit setiap hari saya dapat orang bukan setiap harilah hampir setiap minggu boleh dapat saya dapat, saya dapat daripada orang yang saya nak minta tolong saya dah tak tahan saya nak bunuh diri saya tertekan saya peras saya dah hilang keluarga saya dah hilang kerja saya dah hilang apa tujuan hidup saya dah tak tahu nak buat apa hampir setiap minggu buat tu, ini dapat macam tu. Sampai kan tengok Allah macam mana aku nak bantu. Dan sebenarnya, bila dia kata, aku tak dapat? Oh, tak Dan Sebenarnya insya Allah, sebenarnya insya Allah ada peluang-peluang pekerjaan. Semuanya kadang-kadang Allah nak tengok. Sebenarnya dalam waktu sekarang, maaf untuk saya kan, katakan, kadang-kadang kita tengok sebenarnya, Allah nak tegur kita, nak kembalikan kita balik waktu dalam keadaan Allah datangkan COVID-19 ni, Allah datangkan kita terpaksa macam ni, ada kebaikan. Ada kebaikan, ada manfaat, ada barakah. Walaupun benar -benar ada barokah, ada yang kebaikan yang Allah datangkan sekali Macam mana pula? Allah nak kita buat tu sekali, kajikan tidak ada hutang. Oh, Ustaz, Hanya, boleh, Ustaz boleh pulang balik? Uh, pulang balik sebab saya, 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 dah, suara Ustaz dah mula dah mula hilang-hilang. Dah mula start-start balik Oh ya yeah. ha, Mungkin oh, ya. line ustaz ke apa Okay Line okay Okay line okay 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 oh, lagi. Okay, okay. cun Teruskan Baik Baik Allahumma salli ala Muhammad Ah, ha, dah dah terlupa dah ha, Allah nak Allah nak apa Allah nak bagi kita apa tu eh? ha. ha. Allah nak bagikan kita kebaikan tu Yang kadang-kadang kita tak sedar Walaupun benda tu buruk Tapi sebenarnya ada kebaikan yang pertamanya kita tengok dalam keadaan ni sebenarnya dah banyak ceramah-ceramah mungkin dah saya mungkin ada dah pernah dengar dah. Sebenarnya apa yang berlaku sekarang kita tengok Allah nak tegur kita. Sebenarnya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dah menegur kita jangan berhutang melainkan benda-benda yang mampu. Dan kita hutang ni kita kena cuba selesaikan. Memang tak dinafikan macam kita kena hutang buat rumah, hutang untuk kereta, ada benda tertentu memang kita terpaksa hutang tapi biarlah benda tu bersesuaian dan janganlah kita kejarkan itu kepada yang nak menampakkan kemewahan ke ataupun apa kita tak tahu kita akan diuji macam mana. Nauzubillah Dan juga yang kedua adalah kita kena berjaga-jaga. Dulu kalau hutang buat rumah buat apa semua okey. Tapi sekarang orang dah mula hutang bukan hanya untuk tu. Orang dah hutang untuk handphone, orang dah hutang hutang untuk make up hutang tak berhutang untuk ini, macam-macam benda yang bukannya mendatangkan orang kata keperluan, mendatang keperluan. Berhutanglah hanya untuk keperluan. Allah tegur kita sekarang. Dan juga Allah tegur kita waktu sekarang ni, inilah waktunya kadang-kadang kita, sebenarnya kalau kita tengok kalau kita tengok dalam keadaan cuba cari satu kebaikan yang sebenarnya kita tak pernah dapat sewaktu sebelum PKP ni. Ada, mesti ada. Ada orang dia dapat inilah waktu dia dengan kau ada orang dia dapat waktu sekarang ni waktu datang ni keadaan PKP ni inilah keadaan dia rasa dulu terkejar-kejar kejar sana buat bisnes sana sini sana sini oh seronok buat tu tapi bila tepuk duduk sebenarnya cukup saja cukup dengan nilai-nilai tertentu tapi kenapa aku kejarkan lebih sedangkan aku tinggalkan apa yang sepatutnya aku bagi perhatian lebih iaitu orang yang berada di rumah dan kadang-kadang dalam waktu ini juga kita boleh nampak. Nampak waktu ni juga dalam keadaan ni kita berdapat nilai mana kawan kita, mana yang bukan kawan. Hmm. Mana yang selama ni, selama ni nampaknya oh macam beri perhatian tapi bila kita susah dia tak dapat tolong. Bukan bab pinjam duit tetapi kadang-kadang memberikan semangat kawan yang baik eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kita supaya kita carilah orang yang baik untuk jadikan kawan. Sebab apa? Mungkin kita tolong untuk buat kewangan. Itu bukan paling penting. Tapi nak naikkan semangat kita balik. Nak teruskan dalam keadaan rangka positif. Jangan jangan tak percaya dalam hak waktu sekarang. Ni. Jangan kata orang yang biasa boleh terasa hilang motiva motivasi. Sebab utak pun kono. seorang penceramah pun kono. Kalau dia motivator pun, kono orang tu guru, tu pensyarah ke kadang-kadang semua datang stres. Tapi kalau dia nak nampakkan dia tenangkan diri dia, dia cuba cari apa kebaikan dia, apa kebaikan hikmah di sebalik apa yang Allah bagi, pasti dia akan buat benda sebab dia tahu apa yang dia buat itu baik dan mendatangkan manfaat. Itulah barakah. Ya. Ha, ada apa-apa Okey Ustaz. Oh, sebenarnya Ustaz punya hujah sebenarnya saya saya biar je, saya biar je. Saya biar je sebab apa? Sebab memang kupasan yang sebenarnya mengena pada ramai orang sebenarnya. Tapi Ustaz, tadi Ustaz sebut daripada awal tadi Ustaz Ustaz sebut pasal pasal uh, kes uh, orang yang berniaga goreng pisang di rumah rumah flat tu uh, dengan hanya mendapat keuntungan sekitar RM200 sebulan untuk nak survive anak bini dia saya kadang-kadang kadang-kadang tak terfikir tau macam saya kadang-kadang pernah juga pernah juga terfikir kadang-kadang itulah ter, uh, mengandung seorang-seorang uh, ada orang yang ada anak 5 6 orang ada orang yang anak 7 8 orang pun ada dan diorang ni hanya ada pendapatan diorang mungkin sekadar, sekadar seribu setengah sebulan 1000 sebulan tapi orang hidup tau tapi diorang hidup diorang boleh bayar sewa rumah diorang boleh Yalah, diorang tak ada kereta mungkin tapi diorang boleh bayar sewa rumah dan diorang boleh cukup makan apa nama jak, uh, mungkin diorang diorang juga mungkin pernah mengeluh tapi mengeluh mengeluh mereka mereka tak mengeluh mengeluh mereka mereka terus mereka terus juga mereka dapat dapat hidup tapi bila saya patah balik pada diri sendiri kan kadang-kadang kalau dalam tempoh sekarang ni bila bila kita terkesan tengok orang lain mengeluh bila tengok tadi ustaz kata dalam Facebook dan sebagainya orang sekarang suka meluahkan perasaan dia orang eh uh, berkongsi dengan secara umum apa masalah dia orang kita pun sama-sama kita pun turut sama turut sama terkesan sama terkesan bukan eh uh, bukan sebabkan kita kesiankan dia orang tak kita pula kita pula men, kita pula menjadikan masalah dia orang tu sebagai antara masalah kita yang kita rasa oh aku pun terulah aku pun terulah aku pun terulah lah uh, tengok orang teruk aku pun terulah lah uh, so kita jadi macam lebih kurang bermotivasi tau kurang kurang bersyukurlah antaranya lah. dan kita rasa macam oh, aku 3,000, 4,000 pun tak cukup. 5,000, 6,000 pun tak cukup. Tapi aku tengok ada orang gaji 1,000 cukup. Ada orang anak 8 orang cukup. Tapi kita yang 5,000, 6,000 ni tak cukup. So, dan setiasa, setiasa, setiasa memberontak. So Ustaz rasa kenapa? Ya, saya, saya faham pasal tadi Ustaz kata pasal uh, kotak besar, kotak kecil. Tapi macam mana? Macam mana nak hilangkan benda ni? Sebab tak ada nak hilangkan rasa orang kata yang orang kata macam mana nak nak merasakan diri itu cukup sebenarnya. Ha. Hmm. Okey. Yang apa yang saya nak cuba kongsikan ni adalah pengalaman saya sendiri juga yang mana saya sendiri juga sebenarnya pun ada ujian tertentu yang bila PKP ni ada juga kebaikan yang datang kepada diri saya. Jangan ingat ustaz dia hidup dia dalam keadaan baik saja. Hmm. Jangan ingat oh, tu Iyo Sodap lah Ustaz pergi terobang Pergi Mokah Sodap lah Ustaz pergi terobang Terobang pergi sana sini Semua sebelum ni Tapi ada juga Pahit geti Dan kadang-kadang kita Ada hati kita Nak jadi macam orang lain Tapi kadang-kadang kita terkejarkan kenapa tu Sampai kita rasa macam Tak boleh lah tak boleh Macam tu Macam kita kata Rasa hati tu tak Siapa kata Ustaz tak nak pakai kereta besar teringin dia pakai kereta besar apa kata ustaz tak nak pakai apa baju cantik-cantik mewah-mewah ke handbag ke apa ke kan. nak juga tapi ini macam mana nak membuangkan perasaan tu yang pertamalah yang pertama sekali yang saya rasakan paling memberi kesan paling efektif sekali paling efektif sekali adalah berjumpa dengan orang yang merasa susah dengan ni kadang-kadang mungkin Allah akan takdirkan kita jumpa dengan orang yang dia rasa senang dengan nilai yang kita rasa kecil. Contoh eh. Contoh. Kita kadang-kadang kita rasa ai 3000 sikit eh. Bila kita ai tambah duit 100 je. Kita jumpa dengan ada satu orang yang bila dia kita bagi dia rm ringgit, dia punya bersyukur, dia punya berterima kasih tu tak. nak "Ui, seronok eh, dia." Betul. Tahu bila jumpa dengan orang susah macam tu barulah kadang-kadang kita sedar barulah orang korban baru nak terantuklah, lah, baru nak kena kotuk lah kepala eh. eh. kita punya kepala, kita ni baru terasa Allah. Allah tegur aku sebenarnya. Sebab apa? Aku selama ni hidup aku dah cukup baik dah. Apa yang aku nak kejarkan? Sebenarnya aku mengejarkan sesuatu di pada, pada dunia ni memang untuk keperluan. Tapi sebenarnya dia lebih kepada kemahuan bukan keperluan. Hmm. Kita, kalau kita beri cubalah, cuba saya nasihatkan semua orang yang mendengar. Hmm. Kita ada jiran-jiran. Tak tentu semua jiran kita senang. Ustaz, saya pun tengah susah. Ya, faham. Tapi cubalah jumpa dengan orang yang mungkin kita jumpa. Bersembang saja Bukan nak bagi semua kan. Tapi mungkin kita jumpa ke dari jauh-jauh kan boleh tegur juga. Dengan telefon boleh tegur juga. Kadang-kadang kita Allah akan susun yang cantik. Subhanallah. InsyaAllah. Kita cuba kontak. Nanti kita akan rasa, eh dia lagi susah daripada Tapi tak mengeluh Kalau dia, meng, kalau macam aku mengeluh Macam dia, kalau aku jadi dia, aku tak tahu mampu dia jadi kuat hmm. macam ni Apa seorang lagi Yang mana Yang saya rasa agak ni lah Kalau boleh tengok dekat Facebook saya juga Dia Okay you Majority yang susah ni adalah dia dalam keluarga dia ada berpenyakit. Sama ada dia penyakit sakit tak boleh sambung kerja atau dia OKU. Dan kemudian mak dia tak boleh nak tinggalkan dia kat rumah. Sebab dia masih usia muda lah belasan tahun. Dan dia orang ni keluarga asnaf, keluarga asnaf sebab miskin okay. ada juga OKU dan juga bayangkan dah jadi anak yatim sebab kehilangan bapa. Kebanan dia tu kita tak boleh nak cakap punya banyak. Mak dia nak bekerja susah sebab mak dia masih ada mak dia uh, mak dia Indonesia. Sebab akhirnya dia berkahwin dengan mak dia tak sempat suka sebab tidak mampu dan terpaksa terus menerus terus menerus cari pendapatan. Masuk dalam rumah saya tengok kat sahabat saya tu saya tengok dalam rumah TV besar. Eh macam mana kau dapat TV besar ni? Kita tanya dia direct kan. Cik, kau dapat TV besar kau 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 coba kau ayah kau tak ada patan semua kita cakaplah sebab kawan boleh sembang macam hmm. tu kan dia kata ayah dia kerja kerja kerja, kerja berbulan tak dapat gaji bila dah berbulan tak dapat gaji tiba-tiba oh, -tiba, bos dia tak bagi gaji bos dia bagi TV Allahu akbar tak agak kan dalah ayah dia je boleh kerja masa tu dia tak boleh. Dia OKU. Okay you. Tulang dia tulang rapuh. Tekan lift tu. Tekan butang lift. Patah. Patah bahu. Tulang rapuh. Mak dia tak boleh nak kerja. Sebab apa? Mak dia tak ada ni, ni lah tak tukar kan dia punya IC tapi dia ada anak-anak ada semua nak kena jaga. Dia jagalah anak-anak orang untuk tampung pendapatan dapatlah 300-600 sebulan. Hmm. Ha anak macam tu nak kena sambung perubatan lagi apa nak beli barang wheelchair -nya, apa lagi semua dengan tak boleh nak tak nak hidup teruslah menerus kalau fikirkan sampai bila pendapatan awak tu sampai bila-bila lah bayangkan perasaan tu tapi bila saya jumpa dia punya senyum dia punya happy senyum dah start nak fikir macam mana kadang-kadang kita bila fikir macam tu sebab tu nak datangkan rasa syukur kadang-kadang kita tengok orang lagi rendah dan barulah kita rasakan orang tu boleh dapat manfaat walaupun nilai duit tu sikit kita ni sebenarnya boleh susun balik kewangan ni. Yeah, saya that. bukan bukan nak kawarkan kita tak payah dapat duit KWSP. Wei kalau ada peluang dapat KWSP memang nak. Tapi saya bagi tahu kat sini. Tahu tak? Saya buat satu ayat lah. Bayangkan ya. Yeah. Bayangkan ya. Yeah. Cuba tengok eh. Yeah. Cuba tengok. Orang kita semua nak kejar duit KWSP. Doakan kita sama-sama doakan yang tengok yang tonton sekarang ni mudah-mudahan eh kita dapat dimudahkan urusan orang-orang yang memerlukan eh ramai ter sangat ramai memerlukan duit ni dan dapat keluarkan. Tapi tahu tak? Kalau macam tahu tadi. Dia ada KWSP. Mak dia tak ada KWSP. Dia tak ada tak ada ayah. Dia tak ada pekerjaan. Dan agak-agaknya bila dia tengok pasal KWSP dia punya bayangan apa saya buat satu ayat contoh dia ada orang lain yang saya jumpa dia memang an, dia ibu tunggal bukan ibu tunggal ibu tinggal suaminya tinggalkan dia suami dia tinggalkan dia dia ada empat orang anak empat orang anak kecil tahu tak empat anak orang kecil suami tinggalkan dia dia sebelum ni sendiri rumah tak ada pendapatan dan dalam keadaan tinggal Sah dia macam mana dia tak keluar kerja. Anak mati umur tahun. Tahu tak apa dia buat? Dia tinggalkan rumah tu, dia cakap dengan anak-anak dia yang lain yang yang besar sikit umur enam tahun. Dia cakap enam tahun, yang enam tahun, empat tahun. Eh jap, lebih kurang tiga, empat tahun Dalam enam tahun tu, dalam tujuh ke lapan tahun seorang. Mati seorang perempuan untuk manggele tolong tengok kan mak terpasik. Agaknya bila dia kalau budak tu tengok TV lah kan, ada dekat TV dia pakai aerial aerial biasa lah. KWSP dia cakap dengan mak dia, mak dapat KWSP nanti 10000 boleh keluar, nanti mak pulilah beli KFC. Sebab kadang-kadang bawa keluar asnaf ni, dia dapat duit, dia orang minta, first sekali dia minta apa tau? KFC. Ustaz. Boleh tak berhenti kakek yeah. Kenapa? saya eh nak beli dah dalam kepala saya masa tu saya fikir eh baru dapat duit sikit nak beli KFC tapi bila fahamkan balik bila balik tu anak-anak sambut ya Allah anak-anak dia sambut dapat KFC tu seronok dia kita tak dapat tapi bayangkan kalau orang tak dapat apa, apa bantuan mungkin dia, mak dia akan cakap tak apa tak apa mak mak akan masak ayam goreng, mak masak ayam goreng sedap sama macam KFC. Mungkin kita tak tahu, kita rasa macam aku ni aku ni susah ni. Aku nak bayar itu ni tak boleh Tapi sebenarnya ramai orang dia rasa lagi susah. Kita kena keluar sikit. Keluar sikit tak semestinya jumpa dekat-dekat. Tapi mungkin jiran-jiran kita tanya kabar dari jauh. Cukup tak makan. Tak jumpa depan-depan kita takut. Jangan penjarakan kita tanya kabar. Sebab kadang-kadang bila jumpa, ada saya jumpa jiran saya, saya rasa bukanlah senang sangat. Jumpa sajalah borak-borak. Kadang-kadang kita boleh melawak-lawak sikit boleh ni. Uncle macam mana uncle? Mana? Sekarang kerja tak ada. Tak boleh nak kerja. Sekarang tak ada fikir apa. Tunggu mati sajalah dia kata. Orang sebenarnya ramai lagi susah. Cuba kita jumpa. Cuba kita tegur, kita tanya. Bila orang nampak lagi susah. Saya percaya Walaupun kita memang dalam ketidakcukupan. Memang kita ni hidup kat dunia ni susah untuk mendapat rasa cukup. Nak rasa cukup ni susah. Ya. Yeah. Nak rasa cukup ni belum tentu. Tapi apabila kita tengok orang lain insya Allah tu, satu. Okey lah tu. Cukup okay lah tu. tu apa yang aku ada. Aku kena lagi. Baru kita nampak kita akan kerakan lagi. Kita akan taklah kita, akan, tak lah, kita kita kecewa, hati kita sedih tapi kita akan terus lagi. Sebab apa? Sebab dalam Quran ada setiap orang yang kalau kita diuji dengan sesuatu Allah pasti akan bagi sepuluh kali ganda. Dan juga Allah kita pernah dengar tak ayat وَقَانَ رَمُّكُمْ وَدُعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ Kita ni dengar, selalu dengar. وَقَانَ رَمُّكُمْ وَدُعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ Kalau kau doa pada aku, pasti aku akan kabulkan doa kau tapi kadang-kadang kita sedih. Ya Allah, aku dah doa nak cukupkan ni tak cukup pun. Aku doa ni nak dapat ni tak dapat-dapat pun. Sebenarnya ah sebelum nak teruskan tip tu, sebenarnya ada tips dan cara macam mana nak dapatkan doa yang mustajab. Apabila kita tengah dalam kesusahan ni, Allah nak dengar kita punya rintihan. Allah nak dengar kita punya permintaan tapi kena faham tiga perkara ni dulu. Iaitu yang pertama sekali apabila kita doa Allah pasti kabulkan. Tapi Allah akan kabulkan mungkin sebiji macam kita Itulah harapan semua orang. Kita minta, Ya Allah aku tak cukup lagi seribu ni. Aku kena tambah lagi seribu ni. Allah kena bayar dalam keadaan ni. Yang sekarang ni baru-baru ni kan. Kalau kita yang kat Selangor ni memang kita diuji air tak tahu. Bayangkan orang kat Negeri Sembilan ke orang kat mana tempat Pahang apa semua tu dah lah sekarang tengah susah bila hujan turun banjir banjir rosak kereta kereta tetap kena bayar kereta tetap kena bayar kereta dah rosak tak boleh pakai kena bayar lagi mungkin ada orang bawa lima tahun nak kena bayar lagi tiga tahun nak kena bayar bayangkan kesedihan peritan dia mesti dia doa ya Allah kau susahkan aku. Ya Allah, bagilah aku nak kereta baru. Tak dapat nak kereta baru. Tapi yakin. Allah kalau dia tak kabulkan doa kita sebiji macam kita minta. Yang kedua, Allah akan bagi apa yang kita minta. Tapi dapat. Doa berapa bulan baru kita dapat. kita doa mungkin lepas baru dapat. Sudah ujian dia apabila berdoa. Sebab kita kena faham Nabi SAW doa Rasulullah SAW bila dia berdoa, doa Nabi berdoa pun, apa yang Nabi minta pun ambil masa kadang-kadang ni minta kaki satu tahun setengah. Kita ni pula orang biasa mayam kadang-kadang kan. -kadang, Lepas tu kita pula berharapkan kita pula fikir kita doa aku nak sebit terus sebi. macam mana aku minta kena patutnya dapat. Kita kena faham. Ya Ustaz. Nabi, ya. Ustaz sekejap Sebab Ustaz punya line dah mula start-start oh, Saya okay. saya tak, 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 sebenarnya ta, ta, lama tadi dah, dah start Tapi saya, saya biarkan sebab saya Tak nak tak nak mengganggu Ustaz punya penyampaian dah memang sedap Dah memang, memang sampai Sebenarnya sampai Saya biar walaupun saya memang dah nampak dia dah start Tapi sekarang kita kita kena hold sekejap Sebab mungkin Ustaz punya uh, terlalu banyak pergerakan kot Ataupun, uh, ataupun ada banyak apps belakang yang tengah running kot mungkin kita cuba saya cuba masuk balik. Okey, saya tutup ni. Ustaz ustaz tekan balik link yang sama eh. Okey, baik. Okey, baik, baik. Okey, kita tunggu ustaz masuk balik. Tapi sebenarnya betul lah kata ustaz. Betul kata ustaz. Dia kalau ustaz tadi ustaz kongsikan tentang tentang perkongsian orang yang susah, orang yang asnaf dan sebagainya. Saya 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 setuju. Saya pun hampir setiap hari sebenarnya dapat benda yang sama. Ya. Eh. Okey ustaz. Boleh tak? Ah boleh tak? Okay. Ah, ah. baru okey. Okey ustaz. Eh memang lepas ni kena kena pasang ni lah line sikit. <laughs> pasang wifi ah. Ya. Okay. <laughs> nah, wifi sebab sebelum ni sebelum ni pas, selalu kalau ceramah saya akan cuba lari pergi ke office lah sebab kat office dapat internet free kan. Oh, okay, okay, okay. Tapi tak apa-apa. Tak apa. insya tak. Okey ustaz. ustaz, okay, okay, ustaz. Uh, saya tambah sikit ustaz. Apa nama? Tadi ustaz. ustaz ustaz share tentang asnaf. Ustaz share tentang an orang anak-anak uh, mereka nak KFC sebagainya. Saya tak nafikan ustaz. Uh -huh. Saya sendiri pun, saya sendiri pun hampir setiap minggu dapat. Saya mungkin tak tak se tak sehebat ustaz yang memang memang mendekati asnaf. Saya ni Kadang-kadang je orang akan hubungi saya Cuma ada lah juga yang akan hubungi Bercerita yang yang hantar voice note Menangis Macam yang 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 yang, terbaru ni Ada seorang tu hantar voice note Dia kata Dia ni kahwin dengan orang warga Peru Dia ni wanita lah Wanita ni kahwin dengan warga Peru Dan mereka ni Asalnya tinggal di Peru Tapi dibawa dibawa balik ke Malaysia Konon-kononnya nak selamatkan dia Sebab dia ni dulu ialah seorang mangsa keldai dadah jadi dia ni Allah. terperangkap di Peru sebab dia ni bangsa Kedadahan So tapi akhirnya dia dia terperangkap kawin di Peru dan lah kami kami sebenarnya kami yang berjaya bawa balik dia berjaya bawa balik dia ke Malaysia tapi memandangkan bila sampai Malaysia hidup hidup mereka makin makin susah. So bila dia hantar voice note dia merangis dia, dia kata apa tolong uruskan hantar suami dan anak saya kembali ke Peru sebab saya dah buta. Dan bayangkan kita orang bila saya saya pernah buat naik saya pernah buat naik video dia orang ni uh, pasal uh, apa live dia orang. Masyarakat kita saya pun tak faham ustaz simpati ataupun niat untuk membantu tu tak sebesar hentaman yang diberikan. Mereka hanya pandang bila saya buat video tu dia nampak ada TV. Tadi tadi ustaz kata uh, ada TV besar di rumah. Sedangkan mereka lupa TV tu ialah apa nama uh, gaji yang dia dapat. Bukannya gaji daripada du- uh, duit ringgit Bos dia bagi, bagi TV kan Sama hmm. macam ni pun Bila saya saya ambil video Ternampak TV So orang tu Orang tentang Orang kata apa uh, Rumah ada TV semua Apa yang susahnya Sedangkan realitinya TV tu orang sedekah Orang bagi Tapi hmm. Sedangkan mereka tak lihat tau Suami dia ni Nak bekerja tak boleh Sebab suami dia ni Memang tak ada Dia Lain-lain hmm. pa Parti Parti dengan orang Peru yang memang dia blur tak tak ada tak ada apa-apa kemahiran datang ke Malaysia tiba-tiba nak bekerja tanpa ada kemahiran tanpa ada dokumen yang, yang yang lengkap susah dan kebetulan isteri dia pula buta sekarang so macam mana so uh, betul bila kita orang pergi rumah dia bawa makanan anak dia makan dengan cukup berselera tau walaupun cuma nasi nasi kandar dia makan dengan cukup berselera makan macam tak pernah jumpa nasi kandar jadi sama juga bila saya kadang-kadang bila saya saya jumpa orang, saya bagi sumbangan, aa, bagi seratus dua, serat, bagi seratus dia punya menggigil nikmat dapat seratus tu, macam dapat duit bonus tahun. Ha, macam dapat beribu. Ha. Tapi orang, tapi betul lah Ustaz kata tadi kan, melihat kita kena pandang orang di bawah. Tapi masalahnya Ustaz, the issue is, sekarang ni, kadang-kadang kita tak boleh juga nak menyalahkan, menyalahkan teknologi. Tapi teknologi ataupun kemudahan yang ada sekarang ni tadi ustaz dah bagi muka lima awal pasal Facebook sebagainya saya setujulah antara benda yang kadang-kadang me melemahkan jiwa manusia juga sebab apa tau kita mengajak orang untuk memandang ke bawah jangan selalu asyik melihat melihat yang ada di atas tapi sebenarnya kita seringkali terpengaruh dengan benda-benda yang besar kerana perkongsian di media sosial. Tadi pun Ustaz sebut pasal dekat Instagram, orang bergambar dengan uh. dengan dengan kemewahan kereta mewah, jam apa nama kereta mewah, rumah mewah sebagainya. Macam juga apa nama tadi Ustaz kata pasal uh, kita kena pandang orang di bawah. Masalahnya sekarang ni macam macam kita sendiri. Kita punya kehidupan kita, Ustaz, kalau orang yang tinggal di kawasan luar bandar, Ataupun kawasan-kawasan yang di flat-flat semua Mungkin mereka nampak tau Mereka nampak orang yang susah Tapi macam mereka yang tinggal di bandar Mereka tinggal, macam saya sendiri tinggal di kawasan-kawasan uh, perumahan Tak nampak orang susah Semuanya okey je Semuanya okey So kita ni, kita kurang-kurang nampak benda susah Dan perkongsian di media sosial pula Benda susah ni kurang Orang, orang skip, orang skip Orang, orang tak tengok uh, Bila Tak tunjuk Tak tunjuk Dan bila ada orang yang post something minta bantuan Ustaz saya pernah dapat satu mesej dia minta tolong tolong saya cuma perlukan hanya RM30 nak beli susu nak beli susu anak tapi komen yang keluar walaupun dia bagi bukti dia bagi video dia bagi number phone dia saya call dia benda betul saya call dia betul memang betul dia susah gila tapi bila dia share komen orang orang tahu apa kan ah, ini semuanya ini semua ah. scammer lah ni ini semua scammer lah kalau, sekalau se seribu orang bagi RM30 dah dapat RM30,000 Orang kita lebih pandang benda tu daripada memikirkan dia nak beli susu anak. Dia, dia cuma nak perlukan RM30 nak beli susu anak. Ah, so, nampak tak Ustaz macam mana? Uh, macam mana masyarakat apa nama sekarang ni? Dia dah... Ustaz uh, tak tahulah. Uh, kita sebut pasal nakkan duit lebih. Tapi bila dapat duit lebih, kita fikir tak? Kita fikir tak yang ramai. Tadi Ustaz kata pasal KWSP. Betul? Saya setuju Ustaz. Setuju? Mm -hmm. Ada orang yang kita terus sebut KWSP. Bam, bam, bam. Tapi ada orang yang memang tak ada tak ada KWSP pun. So dia sedih dia baca aku nak marah apa ni? Kan? <laughs> so, so Ustaz, ustaz ustaz sebenarnya ustaz rasa apa adakah ini menunjukkan kita punya masyarakat kita dah ni dah mula dah mula runtuh jiwa dia ni. Dah mula rasa macam tak ada macam mana? Yang pertama sekali bab KWSP tu ialah yang tak ada KWSP memang lebih susah. Hmm. Tapi yang sangat memerlukan duit KWSP tu saya pun jumpa juga sebab apa kereta rosak tiba-tiba waktu ni pula sakit dan ada pula yang di antara tu dibuang kerja dan susah nak dapatkan pekerjaan yang baru. Itu hmm. sebabnya terdesak nak memerlukan KWSP dan saya faham kenapa ramai yang minta KWSP dan kedua pula poin dia tentang asnaf ni sebenarnya kita zaman ni zaman ni kita buat baik akan dikecam buat jahat pun ada kecam, buat baik ada supporter, buat jahat pun ada supporter. Dalam hal ni memang ada teknik sebenarnya kalau nak diterangkan aa, macam kami, kami bersama-sama beberapa NGO, sahabat-sahabat yang buat bantuan apa semua, kita akan saling call dan connect dan sesama each other. Macam saya hari tu buat program sekali dengan Aka Kentang. Kalau tengok ada kita Angka Kentang ni ada keluarkan buku. Waktu tu peran perasmi tu tim kamilah, kami lah kami bersama-sama kerja sama dapat juga keluarkan buku. Dan kita belajar banyak benda. Sebenarnya ada teknik untuk kita tahu dia scam atau tidak. Dan memang ada di antara orang tu dia memang susah tapi hidup dia dia sendiri tak nak ubah. Kan Allah sebut dalam Quran, Inna Allah la yughayru ma hatta yu ma bi anfusihim. Allah takkan ubah satu kaum tu melainkan dia nak ubah diri sendiri. Memang tidak dinafikan juga ada orang susah dia memang dia tak nak berubah. Doge. Memang losah doge. Memang dia punya tak nak berubah tu memang ada. Tapi ada juga dia bukan tak nak berubah. Banyaknya orang dia tak dapat berubah kerana kekurangan ilmu. Kadang-kadang kita mungkin bantu dari sudut ilmu je. Tak sebenarnya kita tak dapat bantu duit, kita takut kena scam, kita bantu dari sudut bantu dia dari sudut ilmu. Dan memang ada separuh yang susah betul diminta dengan naik tangisan apa semua penipuan memang betul ada juga. Sebab apa? Contoh kita ada dapat detect ada beberapa bukan beberapa berlambak dia cakap menangis bagi video bagi apa semua tapi selalunya dia akan letakkan alamat dia di Sabah ataupun corok-corok di Pahang. Itu biasa. Dia akan letakkan alamat macam tu dan sebenarnya dia ingat kita tak ada orang. Kita ada orang untuk pergi tengok. Kita hmm. ada tim untuk kat sana. Ah, eh, kat Sabah kan? Ah, ada tim dekat ni, ni. Boleh tak? Kalau pergi hantar orang pergi tengok. Ya? Ada orang. Dan sebenarnya bila kita dapat detect, kita akan terus bantuan. Dan satu benda, kecaman apa ni, ni normal bang. Kita tu memang tak boleh nak elak. Kecaman netizen tu akan berlaku. Kalau orang tu tiba-tiba, orang tu rupa betul-betul susah, semua akan diam. Hmm. Tapi kalau betul dia susah, tipu orang tak bising juga sama je. kita sebenarnya satu je ada benda peluang ada peluang untuk buat kebaikan kita rebut dia tipu dia tipu atau tidak dia tipu atau tidak memang kita serah pada Allah tapi kalau kita rasa berat kita takut duit kita akan ditipu kita bantu dengan siasat mungkin bantu dengan siasat kita bantukan cari untuk mengelakkan orang lain juga ditipu itu bab dari sudut penipuan. Dan contoh macam masalah dekat warga Peru tu untuk hantar balik dia makan kos yang besar. Yes. Saya faham. Hmm. Memang orang mungkin rasa eh daripada bazir-bazir pergi hantar dengan background dia, history dia ni adalah macam ni, macam ni, macam ni nak pergi hantar balik dari beribu tu, baik kita bagi ke orang susah berapa ribu lah. Tapi kita tak pernah tahu kadang-kadang rezeki kita nak dapat bantu kat situ Mungkin kat situlah kebaikan Allah akan bagi keberkatan rezeki kita sebab kita membantu orang macam tu. Sebab kita kena faham dalam kita bersedekah, dalam kita memberikan sedekah, contoh eh, kita bagi RM10 kepada tiga orang. Yang si A adalah orang yang kaya. Yang seorang lagi orang yang miskin dan seorang lagi dalam keadaan terdesak sebab memerlukan kos perubatan kalau tak kalau tak bagi dia tak boleh nak teruskan hidup dia mungkin kemungkinan mak dia akan stuck lah sebab tak dapat teruskan rawatan. ah ha, sangkut sikit gambar saya ya. Okey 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 okey. Okey. Okey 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 boleh boleh boleh. Jadi di antara tiga tu, di antara tiga tu sebenarnya pahala ganjaran kebaikan yang kita dapat sebabkan kita bersedekah tu berlainan. Pada orang kaya orang tu dia dapat manfaat banyak tak? Dia tak dapat manfaat banyak. Mungkin dia rasa lah bagi sepuluh ringgit sepuluh ringgit aku celah jari. Ada orang walaupun waktu sekarang ni masih lagi pergi pavilion tiga ribu tu relax relax dia belanja. Tapi kalau contohnya bagi kat orang miskin pula dapat tak manfaat? Dia dapat manfaat. Mungkin dia dapat manfaat dapatlah dia beli sesuatu dapat dia beli untuk sesuatu untuk tampung minggu depan ada benda yang boleh dapat rasa sedap sikit tapi mungkin kebaikan tu lebih besar lebih besar lagi pada orang ketiga sebab apa? kalau kita tak bantu dia tak dapat nak teruskan hidup sebab tu kadang-kadang dalam nak membantu ni dia saya tak boleh nak cakap tak payah tolong saya tak boleh cakap juga terus tolong tapi memang perlukan orang yang mana kita boleh referkan kan supaya nak dapat kesayahannya segera dan juga ada orang yang boleh membantu dia terus dapat sahih segera, kadang-kadang dapat kesalahan, oh betul susah, bantuan tak sampai juga. Kena ada satu lagi orang yang dapat ni, tapi kita manfaatkan. Biarlah orang lain dia jadi kecam, orang lain yang mencakap itu ini, tapi kita jadikan diri kita orang yang bermanfaat. Orang yang kita tak semestinya rezeki itu boleh jadi berkat, diri kita juga boleh jadi membawa kebaikan dan keberkatan pada orang lain. Saya bagi satu contoh cerita lah. Mungkin kalau jagi pun dah nak ending dah kan. Dia sampai ke Ah Ya betul betul betul. Tapi sedap lah. Okey. Itu kisah. Kisah ni saya ceritakan pada sahabat saya yang. Yang sakit tulang tadi. Yang tulang hmm. rapuh tadi. Hmm. Dia dengar. Membuatkan dia bersemangat. Dan saya harapkan. Kita semua yang dengar ni. Kita juga akan lebih bersemangat. Pada satu kisah ni. Ada satu orang tu dia rasa susah. Dia susah. Dia rasa susah dan dia jumpa dengan seorang syekh. Wahai syekh, bantulah aku. Aku ni miskin. Syekh tu kata, "Tak, kau kaya." Dia cakap balik, "Syekh, tak nampak aku dan ni miskin." Syekh tu cakap balik, tak, kau kaya." Orang tu cakap balik, "Ya syekh, tolonglah bantu aku. Tak ke kau nampak aku ni sangat miskin, aku ni tak ada apa-apa. Syekh tu siap bertumpah. Wallahi engkau kaya. Wallahi engkau kaya. Dia pun polik. Kalau kau kalau kita lah polik tak? Eh, dah lah aku tengah susah ni. Kenapa pula rasa pelik? Kenapa kenapa pula Syekh kata aku kaya? Sedangkan kenapa tak nak bantu aku? Tu? Aku tengah susah ni. Tapi sebenarnya kadang-kadang ilmu yang lebih baik, eh benda yang lebih baik untuk diberikan adalah ilmu berbanding dengan harta benda sebab ilmu ni lebih berpanjangan kebaikan dia Syekh tu cakap apa? aku nak tanya dengan kau lah saya tanya dengan, anggaplah semua yang sedang dengarkan live ni anggaplah saya yang bertanya kepada kita semua kalau saya bagi satu juta, saya nak ambil tangan kanan, seluruh tangan kanan ni saya bagi satu juta, siapa sanggup? Kalau dia menulis tangan kiri, saya cakap saya nak tangan kiri dia, saya akan bagi satu juta. Sanggup tak? Yang orang tadi tu, dia ditanyakan dengan chef macam tu, dia cakap tak sanggup. Kalau aku ambil hidung kau, potong tu hidung kau, contohnya habis. Bukan penyet dah hilang tu hidung. Adakah, dan aku bagikan kau satu juta, kau nak tak? Tak sanggup. Kalau aku ambil mata kau, kau kan ada hidung, ada barian lain, aku ambil mata je. Aku nak ambil mata kau, korek mata kau kedua-duanya. Korek mata kau kedua-duanya. Dan kemudian aku bagi kau satu juta. Boleh tak? Aku tak sang aku tak boleh. Sebab apa? Sebab sebenarnya engkau sendiri pada diri engkau nilai kau berjuta. Kita ni tak kisah kita ada kekurangan macam mana. Macam mana sekalipun kita boleh jadi orang bermanfaat dan membawa keberkatan dalam hidup kita. Dengan cara memanfaatkan apa yang kita ada. Jangan pandang benda yang kita tak ada lagi. Nak teruskan semangat, teruskan hidup kita dengan baik sekarang ni. Kita all out gunakan apa yang kita ada. Kadang-kadang kita nak kejarkan benda yang tak ada, tak ada lagi sedangkan benda yang kita ada masih belum kita maksimalkan untuk untuk dapatkan kebaikan. If kalau boleh saya nak cakap om putih lah sikit kan. <laughs> okay. To change other people To change ourselves is hard. But to change other people is harder. Jadi kalau susah nak menukarkan orang lain, baik kita ubah diri. Di, nak susah nak dapat benda tu, kita dah cakap banyak kali, kita susah ni, kena keluar duit. Tak dapat. Kita cuba usahakan. InsyaAllah saya yakin. Caranya, antaranya, macam Imam Syafi'i cakap, nakkan dunia dengan ilmu, nakkan akhirat juga dengan ilmu. InsyaAllah InsyaAllah Ustaz Alhamdulillah Ustaz Kita telah melepasi sejam ya? Eh? Tapi tak apa Ini bukan channel TV Kalau TV tak boleh Dia kena tepat-tepat Kena berhenti kan? Tapi tak apa Ini <laughs> ini live ni tak masalah Ustaz Cuma Ustaz Alhamdulillah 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 Ustaz Ada seratus lebih Yang menonton malam ni Ustaz Jadi saya kira Kalau nak kalau, kalau nak kira-kira tu Macam Kalau dekat dekat masjid surau tu Dapat tiga soft lah <laughs> Jadilah Jadilah Yang kurang dengan, dengan harapan dengan harapan tiga soft yang menonton ni dapatlah satu dua orang ada manfaat menyentuh di jiwa mereka kan. Ah uh, kurang-kurang tu Enam. kalau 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 pun tidak, kalau pun tidak apa nama kalau pun tidak membantu orang lain, mungkin dapat mengajak orang lain untuk bantu sama. Ah uh, kan kalau Insya kata uh, kalau, kalau, kalau kalau macam kita ni tak cukup kemampuan untuk nak bantu hmm. orang dengan live malam ni dengan perkongsian pada orang lain dapat mengajak orang lain untuk membantu sama orang lain ni yang mungkin memerlukan Isha. Betul tak? Okey ustaz. Betul, okay, ustaz, betul, se betul uh, sebelum kita tamatkan live ustaz, saya nak minta tolong satu ustaz. Uh. Oh, ya, ah, biasalah budak-budak. Ya, ya. budak. Okay Okey okey baik baik Nah, nah. Ah, biasalah bila di saat-saat runcing ini kan. Biasa biasa biasa. Budak-budak. Okey ustaz, sebelum kita tamatkan live ustaz, saya nak minta tolong satu je yang terakhir ustaz. Nak minta ustaz berdoa. Sama-sama untuk oh. kita aminkan Ramai-ramai uh, -ramai. Biasalah kita, kita doa siap dengan budak sekali Okey, okey, baik Boleh, boleh, boleh Allahumma salli Allah. Ah tu dia anak dia tu Badi. comel apa punya. Ah, menangis <laughs> eh, Hidung merah menangis. Okey eh. baik. Okey. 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 Okay. Bila <laughs> <Okay. laughs> <Okay. Okay. Okay. laughs> Roman Rahim ingat eh, ingat yang saya sampaikan malam ni, kita ni semua orang doa mustajab. Tak yes. kisah orang tu beriman kok, beriman dia, dia niat banyak amal soleh ke kurang amal soleh ke doa kita semua ni mustajab kita doa ni yang terbaik untuk doa kalau saya bagi ustaz orang paling suka kalau bagi tips tapi saya tak bagi, saya bagi tips mudah je doa yang paling baik adalah doa yang kita faham jadi insyaallah eh kita punya doa doa dia bismillahirrahmanirrahim wa qala rabbukum ud'uni lakum Alhamdulillahirrahmanirrahim, wa salatu wassalamu ala syurafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon padamu, Ya Allah. Kami berada di sini, Ya Allah. Kami luangkan masa kami, Ya Allah. Kami luangkan masa kami sedikit, Ya Allah, untuk kebaikan, Ya Allah. Kami mahukan kebaikan di dunia dan akhirat, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kau dengar rintihan kami, Ya Allah. Kau tahu kami sedang susah, Ya Allah. Kau tahu kami, Ya Allah, sedang dalam keperitan, Ya Allah. Tahu kami di kalangan sahabat-sahabat kami ada yang sedang menangis di rumah Ya Allah. Ada di kalangan orang-orang yang dikeliling kami Ya Allah. Sedang menangis mengenai kelaparan Ya Allah. Aku tidak dapat ingat lagi. Aku tak dapat lupakan dalam fikiran aku Ya Allah. Tak kala orang telefon Ya Allah. Sahabat-sahabat kami minta bantuan Ya Allah. Kawan-kawan tolonglah saya. Saya makan nasi dengan garam dia dah tiga hari. Satu keluar. Ya Allah terbayang dalam fikiran aku. Terdengar dalam telinga kami Ya Allah. Ya Allah, kami mohon padamu, Ya Allah. Kami dalam keadaan diuji dengan besar ni, Ya Allah. Sungguhnya tidak ada ujian yang kau datangkan. Melainkan pasti ada sekali dengan kebaikan, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon padamu, Ya Allah. Kami tahu, Ya Allah, kami ni banyak buruk dosa, Ya Allah. Kami ni banyak kesalahan, Ya Allah. Kami ni banyak kekurangan tapi kami tetap meminta pada kau, Ya Allah. Kami ini masih belum sempurna ibadah kami. Kami tetap minta padamu Ya Allah tanpa malu Ya Allah. Ya Allah kami mohon padamu Ya Allah. Kami mohon padamu Ya Allah. Bantulah kami Ya Allah. Ya Allah datangkanlah kami orang yang baik-baik dikeliling kami untuk mengingatkan kami Ya Allah. Datangkanlah orang yang baik-baik dikeliling kami untuk membantu kami Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, datangkanlah kebahagiaan dan kebaikan daripada perkara yang tidak tak, kami tidak sangka-sangka, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon padamu, Ya Allah. Kami mohon padamu, Ya Allah. Apa yang kami ada, engkau anugerahkan pada kami, Ya Allah. Yang ada di sisi kami, Ya Allah. Jadikan kami orang yang menghargai apa yang ada di sisi kami, Ya Allah. Jadikan kami, Ya Allah, menghargai apa yang kau anugerahkan pada kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon padamu, Ya Allah. Apa yang kau berikan, ada berikan pada diri kami, Ya Allah. Dan itulah kebaikan kepada kita, Ya Allah. Kadang-kadang kami lupa, Ya Allah. Kadang-kadang kami alpu, Ya Allah. Kadang-kadang kami, ya kami tak sedar, Ya Allah. Kami mengejar sesuatu yang tak ada di sisi kami. Dan kadang-kadang kami melupakan apa yang kau telah berikan pada kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami sesungguhnya, Ya Allah. Sesungguhnya, Ya Allah. Semuanya, Ya Allah, kami mahukan kebaikan di dunia dan akhirat, Ya Allah. Andainya kebaikan itu kau tangguhkan untuk kami, untuk kami perolehnya di akhirat. Kelak, Ya Allah, tangguhkanlah, Ya Allah, segala kebaikan itu, Ya Allah. Kami rela, Ya Allah. Andai kebaikan itu kau lup, limpah luahkan kepada kami di akhirat. Andai kami terpaksa menghadapi kesusahan ini, kesusahan ini untuk dapat kebaikan di akhirat. Kami tangguh, Ya Allah. Tapi bantulah kami, Ya Allah. Sikit, Ya Allah. Ringan kelas sedikit agar kami kuat ya Allah, agar kami kuat ya Allah, agar kami kuat ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kami mohon padaMu ya Allah, jadikan kami orang yang bermanfaat ya Allah, jadikan kami orang yang bermanfaat ya Allah, jadikan kami orang yang bermanfaat ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, setiap doa kami, setiap air mata kami, Ya Allah, setiap air mata apa pun kemarahan. Ya Papa sedih dengan Maryam tak? Ya Allah, titisan air mata kami, Ya Allah. Kau simpankanlah untuk bawa ke surga, Ya Allah. matikan api-api neraka yang mungkin akan patut dia membakar kami, Ya Allah. Selamatkan kami, Ya Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu wa salli ala sayyidina Muhammad. alamin. Amin amin ya rabbil alamin. Saya saya percaya uh, tangisan anak kecil tu pun sebenarnya bukan sebabkan dia rasa dia marah tapi dia saya rasa dia turut sama menghayati kalam-kalam doa yang ustaz sampaikan insya-Allah. Saya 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 dapat hati, tak ada tak, tak ada sebab untuk dia menangis tadi. Tapi saya nampak dia menangis lebih kepada dia turut sama merasai apa yang ustaz cuba nak luahkan kepada Allah Yang Maha Kuasa insya-Allah. Jadi ustaz saya kira untuk malam ni ustaz terima kasih kerana perkongsian yang yang sangat-sangat hebat. Sangat-sangat tersentuh. Uh, bagi saya insya-Allah tiga soft yang hadir malam ni ada manfaat bersama mereka insya-Allah ustaz. So ustaz uh, kita jumpa lagi ustaz minggu depan insya-Allah dengan topik yang lain ustaz. Kita harap yang lain-lain terus bersama dengan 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 ustaz uh, Fidaus, ustaz Rock kita minggu depan pada jam 10 malam pada hari yang sama hari Jumaat minggu depan. Okey ustaz uh, ada apa-apa last word untuk mereka semua? last word kalau ada lagi nak jumpa, nak tanya, nak mesej mungkin ada masalah tertentu kalau kalau mana tahu mungkin masalah ni boleh saya bantu atau mungkin masalah ni akan bagi dah jumpa penyelesaian dan boleh bagi kebaikan kepada orang lain waktu saya sampaikan boleh mesej kat saya direct pada di Facebook sama ada Facebook saya page Ustaz Rock ataupun Facebook personal saya Firdaus Rock ha, InsyaAllah saya akan cuba melayani apa yang boleh sebab apa kita akan cuba bantu sama-sama kita bantu saya bantu insyaallah Allah akan bantu saya juga kita bantu sama-sama Insya kita insyaallah insyaallah okey ustaz terima kasih terima kasih nanti saya sambung ustaz ustaz terima kasih ustaz assalamualaikum ustaz Say, Minta maaf ada salah silap tegon dia punya error-error semua tu kan. Ah itu tak apa. Tak apa. Biasa-biasa. Benda-benda pun benda tu pun aa, bukan buka, apa tidak ada yang sempurna dalam apa yang manusia buat. Okey Ustaz. Okey Ustaz. Okey Assalamualaikum Ustaz. InsyaAllah Ustaz. Okey lah tuan-tuan, maka sesi yang sebenarnya panjang sebenarnya, sejam setengah. Alhamdulillah sebenarnya, sejam setengah. Tanpa sedar, sejam setengah kita telah pun menamatkan sesi yang sangat-sangat bermanfaat sebenarnya. Terima kasih kepada Ustaz Rock kita kerana sudi dengan bersama dengan saya pada, pada malam ni. Tuan-tuan, saya perhati angka-angka yang masuk ni, 100 orang. 100 orang, 100 orang dia maintain. Uh, dia turun-turun sekejap, dia naik balik. Tapi saya rasa rasa seronok sangat sebenarnya. Seronok. Seronok sebab 100 orang yang sedang menonton tadi mereka yang betul-betul ikhlas hatinya uh, menunggu sehingga habis mendengar sesi perkongsian dakwah malam ni tuan-tuan dan saya seronok 100 orang yang sanggup tunggu walaupun tak ramai sampai 5-600 walaupun 1000 orang saya seronok sebab saya tahu 100 orang ni Pasti ada antara mereka yang akan Bertindak sesuatu untuk nak Mengambil iktibar daripada apa yang Ustaz Rock sampaikan Buat kata orang kalau 100 orang ni lah Tadi tu kan Kalau, kalau, kalau 100 orang tu lah Seorang Kalau seorang besok mengeluarkan RM10 Kepada mereka yang memerlukan Dah ada lebih kurang RM1,000 Yang sampai kepada mereka yang memerlukan Betul tak? Kan? Betul tak? Kalau tadi 100 orang tu mengambil iktibar Besok bantu orang susah di tepi jalan Asnah-asnah yang memerlukan Kalau 100 orang hari ni Yang, yang, yang sedang mendengar ni esok Keluarkan mungkin seorang RM10 Dah ada dah ada RM1,000 dah Sampai kepada mereka yang memerlukan Mungkin Saya saya tak ada kemampuan yang hebat Untuk bantu orang Nak bagi orang bantu itu ini Nak bagi orang Nak bagi itu bagi ini Saya pun tak Saya pun saya sendiri pun kadang-kadang terpaksa mencari jalan untuk nak membolehkan live saya ni berjalan. <laughs> saya kena cari jalan sebab kadang-kadang tu pening juga nak fikir dengan billing lah itu dan ini semua kan. So saya saya pun tak ada kemampuan yang hebat untuk nak bantu orang. Tapi saya akan akan still bantu orang. Cuma saya rasa lega sangat-sangat malam ni tuan-tuan. 100 orang dapat manfaat daripada program saya. Doa-doakanlah supaya saya ni diberi kekuatan, diberi istiqomah diberikan istiqomah itu yang penting istiqomah Azrul istiqomah Azrul istiqomah doa doakanlah saya ini ada istiqomah yang kuat untuk meneruskan program-program macam ni doa doakanlah saya ini terus kuat untuk nak sampai bila bila pun akan tetap menjadi seorang pencerita menyampaikan manfaat kepada kuang semua doa doakanlah yang pencerita ni masih lagi relevan untuk sampai kepada anda semua doa doakanlah yang pencerita ni ada manfaat kepada seluruh makhluk alam yang ada insyaallah doa doakanlah pencerita kuat doa doa lah Sebab Saya tahu Walaupun daripada Seribuan orang yang menonton Turun ke seratus orang Saya tahu seratus orang ni Seratus orang yang mengejar ilmu Seratus orang yang betul-betul Mencari manfaat daripada program saya Kita tidak tak boleh kot asyik nak maki hamon asyik nak mengutuk menghina mengkeji nak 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 ketawa nak seronok 24 jam tak cukup kot udah-udahlah tu udah-udahlah tu kan <laughs> udah-udahlah tu biarlah yang menonton hanya 100 orang tapi saya rasa 100 orang ni betul-betul pencari ilmu kan betul tak thank you kau semua kerana bersama dengan saya malam ni tuan-tuan saya harap kita terus bersama lagi lah insyaAllah. Okay. Besok malam tuan-tuan. Besok malam. <laughs> Besok malam. Kita ceria balik kita bukan ceria kita bagi panas balik dah ha, dah dah, dah relax, relax esok malam kita bagi panas balik esok malam saya nak sembang bab KWSP. sp ha esok malam nak sembang bab KWSP. sp saya, saya nak sembang bab ai sinar ni ai sinar ni ai sinar ke ai kecewa <laughs> ai sinar ke ai kecewa esok malam tuan-tuan 10 malam dengan topik KWSP. sp sinar atau ai kecewa <laughs> tadi baru je ustaz pesan jangan kecewa tapi ada ada sebab saya nak bawa topik ni sebab saya kira Ya, mungkin ada orang yang yang, betul-betul memerlukan. Tadi pun tadi pun Ustaz sebut, tadi pun Ustaz sebut pasal ada orang yang mungkin nak repair kereta, ada orang yang nak repair itu, repair ini, kereta rosak kena banjir sebagainya kan. Ha, so esok malam kita nak sembang bab air sinar ni. Air sinar ataupun air kecewa. Esok malam 10 malam, okey. Baik tuan-tuan, terima kasih siapa-siapa yang belum lagi mendapatkan buku ni. Saya sekali lagi nak bagi tahu kurang. Kalau betul-betul kurang support pencerita, apa salahnya beli buku ni. Supportlah tak dah ada ada lagi tak banyak dah bantu saya untuk nak untuk nak menyampaikan ilmu pada kurang semua bantu saya kerana dengan dengan penjualan buku ni kurang-kurang dapatlah saya nak menguruskan segala macam kurang tahu tak tinggi sebenarnya kos untuk saya nak buat live ni tinggi tak mau sebutlah berapa tapi tinggi sangat tinggi sangat tinggi dengan internet yang sangat besar saya kena gunakan dengan dengan software yang berlisen software saya ni bukan software yang free ya ini license software. License software. So saya kena fikir semua ni. So. Bantulah saya juga kan. Untuk nak. Dapatkan dana. Untuk saya nak. Menguruskan saya punya life. Setiap hari. Ha kan. <laughs> macam, macam pujuk rayu pula. Agilah baik. Baik terima kasih tuan-tuan. Assalamualaikum. Dan kita jumpa lagi esok malam. Jam 10 malam. Dengan tajuk. KWSP Aisina. Ataupun air kecewa. Assalamualaikum. Dan jumpa lagi. Salam pencerita.